Menerusi video yang dimuat naik oleh seorang pengguna TikTok iaitu Tembakta, dapat kita lihat lelaki tersebut menendang patung manekin yang terjatuh. Dia mengatakan baju yang dipromosikan itu tidak dapat dijumpa di tempat lain dengan harga rendah iaitu RM40. Dia memaklumkan sudah hampir gila melayan kerana pelanggan dan ingin berhenti menjual barangan terpakai. Nak makan murah belaka, menatih beruk ni. Menatih beruk, nak makan murah belaka. Saya nak jual baju ni. Tak utang siap bu. Tadi siapa dia benih baju ni? Siapa dia benih baju ni? Abek ini kebak. Abek ini kebak. Harga RM80 tadi lah. Baju kucing awak cari seluruh Malaysia. Aku tak jumpa lah RM80. Pergi cari RM80 baju kucing. Pergi cari lah baju kucing RM80. Siapa perut aku. Tak suruh pakai, tak suruh beli lah. RM80 baju kucing. Pala buik ni. Sejual lah kau baju, baju sejual. Tak ada hutang sikit abut baju-baju lah ni. Tak boleh nak buat hutang. Tak boleh nak buat nego. Aku nak bakar-bakar semua tu. Aku nak stop. Aku nak stop nak baju tu sih. Siapa bayar baju ni? Demo nak harga murah. Kita bagi baju mahal dah. Demo up baju nak harga murah belaka. Tak jual baju apa aku. Cari job lain lah. Aku boleh cari job lain lah. Kalau lagu ni kejok air. Kalau cari kejok air lagu ni. Tak usah dia jual baju lah. Okay, beres. Fuck up.